Hi guys, welcome back to my channel. So today I want to show you how to do a style hijab COVID-19. Okay, first kali ni tak lipat apa-apa kan. Lipat begini. Tak kisah macam mana nak lipat pun, atas sikit ke bawah sikit ke tak kisah. Lepas tu yang lebih ni, yang belah panjang ni, buat macam ni. Okay. Lepas tu pin. Pin. Dia akan melekat. Bila melekat, kita boleh keluar free COVID-19. Macam ni. Lepas tu kalau nak lebih style, pakai spek macam ni ya. Ni jimat mask macam ni. Gitu. Oh my god. So bila keluar pergi pasar beli barang dapur, buat macam ni. Begitu. Itu sahaja untuk tutorial hari ni. Nanti Ika akan bagi lagi.